Tengah setting meriam. Meriam ni tuan. Aku ambil hari. Hari esok kita nak main meriam. Tembak ke kata orang. Biar-biar mati. Nak. Dia punya besi tu standby tegak macam tu. Kau tak boleh lambat nampak tu dia. Lambat, tak boleh lambat, cepat. Cepat. Tidak rapi. Cepat, straight. Asap tu cepat. Tolak asap tu, saya minta tolak. Asap tu jangan bagi keluar. Kita nak asap dia tu. Rasa hijau. Nanti. Masjid. Jolok dekat petrol dulu. Jolok dekat petrol tu dulu. Jolok dekat petrol dulu. Samin. Letak, letak depan Samin. Malam ketiga raya. Tarik besinya. Buka penutupnya. Tembak. Oh. Barulah. Setting baik punya, setting baik punya. Syabas BT, syabas. Syabas. Denis Iskandar, anak Iwak Ijan, sahabat bernam. Umpuan 6.